Berani berpikir bebas, siri 20. Ada dua topik utama yang dibahaskan di dalam konten sini. Keduanya saling berkait, yaitu pertama perdebatan Salafi dan Asy'ari. Kedua, Tuhan dan agama hanya ilusi manusia. Sepanjang sejarah, manusia membina konsep Tuhan berdasarkan pengalaman, budaya, dan bahasa mereka. Namun persoalan mendasar muncul apabila kita meneliti sejarah diri secara jujur. Sepanjang usia seseorang beribadah, mereka tidak pernah benar-benar menemui Tuhan, dan Tuhan pula tidak pernah hadir nyata kepada mereka. Semua pengertian tentang Tuhan yang mereka pegang hanyalah ilusi dalam pikiran mereka yang dibentuk melalui teks, tradisi, serta pengalaman budaya. Untuk lebih jelas, mari kita gunakan perbandingan dua mazhab teologi utama ini, Salafi dan Asy'ari. Mazhab Salafi, jujur pada teks Al-Quran, menekankan penerimaan langsung terhadap teks agama. Jika ayat berkata Tuhan di atas arasy atau di langit, mereka menerimanya secara langsung, tanpa coba mentafsir bagaimana Tuhan itu berada. Mereka menyertakan penjelasan tipikal. Maksud sebenarnya hanya Allah yang lebih tahu. Metodologi ini konsisten, nas mutlak diterima, dan berhenti pada teks Al-Quran tanpa dolak-dalik. Namun akibatnya, konsep Tuhan yang mereka pegang menjadi janggal dengan pengetahuan dunia modern. Tuhan mempunyai arah, ruang, bahkan bergerak turun dan naik. Ini menjadikan dakwaan Allah mencipta alam, ruang dan waktu tidak selari dengan fakta sains dan kefahaman kosmologi. Namun mereka tetap setia berpegang pada teks dan menolak tafsiran logik. Ringkasnya, Salafi setia pada teks namun cacat pada logik. Sebaliknya, aliran Asy'ari pula berusaha menyesuaikan Tuhan dengan kosmologi dan logik semasa. Mereka mentakwil semula ayat-ayat tentang langit, arasy, dan turun supaya Tuhan tetap transenden dan bebas dari sifat makhluk. Niatnya mulia menjaga ketuhanan agar tetap dalam kedudukan esa, tetapi secara tidak sadar, mereka mengorbankan makna ayat yang sudah jelas. Tuhan yang sepatutnya berada di atas atau turun, diubah menjadi entiti metafisik tanpa lokasi. Kelangsungan teks itu hilang, diganti oleh tafsiran yang disesuaikan dengan logik manusia. Ringkasnya, mazhab Asy'ari menyelamatkan logik tetapi curang pada teks Al-Quran. Jika kita melihat lebih jauh, kita akan menyadari ada satu kesamaan antara kedua-dua mereka. Allah yang diperdebatkan sebenarnya bukan entiti nyata yang mereka sendiri temui. Semua tafsiran, perbahasan, dan hujah berputar pada konsep yang mereka bangunkan dalam pikiran mereka sendiri. Mereka yakin mereka benar, dan dengan keyakinan itu, mereka menyesat kafirkan pihak yang berbeza. Tanpa sadar, hukuman kecaman dan sikap eksklusif itu berdasarkan berhala Tuhan yang mereka bangunkan dalam pikiran mereka. Itu bukan realiti Tuhan yang sebenar. Dengan kata lain, Tuhan yang mereka sembah, Tuhan yang mereka perdebatkan, Tuhan yang mereka pertahankan, tidak pernah muncul di luar pikiran mereka. Tuhan adalah produk pikiran dan budaya, bukan entiti empirikal atau realiti yang boleh dibuktikan. Di sini kita melihat dua paradoks utama. Aliran Salafi jujur pada teks tetapi cacat pada logika modern. Mereka terperangkap dalam konflik epistemologi antara teks Al-Quran dan realiti dunia. Aliran Asy'ari berusaha mencapai logika, tetapi diam-diam menolak makna teks Al-Quran. Mereka mencipta tafsiran metafisik agar Tuhan selamat dari sifat makhluk, tetapi secara tidak sadar mengabaikan kehendak nas asli. Ini menunjukkan konflik antara teks dan akal bukan kegagalan individu, tetapi sifat semula jadi agama itu sendiri. Konsep Tuhan, agama, dan hukum-hukum suci bukanlah entiti mutlak yang wujud di luar sejarah manusia. Ia lahir dalam konteks budaya, bahasa, dan kosmologi zamannya. Bahasa yang digunakan untuk mendeskripsikan Tuhan adalah bahasa manusia. Kosmologi abad ke-7 menjadi asas bagi konsep langit, arasy, dan sifat ketuhanan. Ketika zaman berubah, sains berkembang, dan pemahaman manusia meluas, teks lama akan selalu bergeser dengan realiti baru. Maka itu kesalahan, kontradiksi, dan pertembungan tafsiran adalah masalah manusia normal. Tuhan, seperti yang digambarkan dalam agama, adalah konstruksi pikiran manusia yang harus difahami sebagai dokumen sejarah intelektual, bukan fakta empirikal. Perlunya kita sadar, agama dan Tuhan adalah produk pikiran dan zaman, ia bukan mutlak.
Sebagai kesimpulan ada 3 perkara penting. Pertama, sepanjang sejarah manusia tidak pernah benar-benar menemukan Tuhan. Kedua, manusia mencipta konsep Tuhan dalam pikirannya sendiri. Ketiga, penganut agama merasa dirinya benar dengan ciptaan pikiran itu dan menyesat kafirkan mereka yang berbeza. Jika begitu, persoalan penting yang harus ditanyakan adalah, jika manusia dibenarkan mentakwil ayat Tuhan demi menyesuaikan dengan logika dan sains, mengapa tidak dibenarkan mentakwil kewujudan Tuhan itu sendiri? Yaitu sebagai produk pikiran apabila fakta dan logika sudah menunjukkan begitu? Agama, Tuhan, dan nas suci hanya produk sejarah dan pikiran manusia. Di sebalik itu jelas, manusia hanya mentaati konsep yang mereka bangunkan di dalam pikiran mereka. Akhirnya manusia hanya menyembah ilusi ciptaan mereka sendiri. Berani berpikir bebas, Sir Mauza.